Assalamualaikum dan salam keluarga Malaysia. Semasa tiga bersama saya, Sahih Samsudin. Tenaga Nasional Berhad TNB mengesahkan terdapat beberapa kawasan di semenanjung Malaysia sedang mengalami gangguan elektrik sejak pukul 12.39 tengah hari tadi. Walau bagaimanapun, bekalan telah dipulihkan sepenuhnya dalam tempoh 20 hingga 40 minit di semua kawasan terlibat kecuali di kawasan-kawasan terbabit di Lembah Kelang. TNB dalam kenyataan rasminya memaklumkan gangguan melibatkan 10% daripada keseluruhan permintaan bekalan. Antara kawasan-kawasan yang terlibat adalah Petaling Jaya, Ceras, Bangi, Bayan Lepas, Seberang Jaya, Pancur dan Bandar Indah Mahkota. Dalam pada itu, Dewan Bandaraya Kuala Lumpur DBKL di laman Facebooknya memaklumkan insiden turut menyebabkan lampu isyarat di sekitar Kuala Lumpur tidak berfungsi. Petugas Warden Traffic DBKL telah diarahkan untuk mengawal dan mengawasi trafik di jalan-jalan utama. Perkhidmatan LRT laluan Ampang Sri Petaling turut terjejas disebabkan gangguan bekalan elektrik di Lembah Kelang. Bagaimanapun, perkhidmatan telah pulih sepenuhnya pukul 1.35 tengah hari tadi. Kenyataan Rapid Rail Sdn Bhd memaklumkan gangguan perkhidmatan dilaporkan bermula pukul 12.48 tengah hari. Ia melibatkan 11 stesen bermula dari stesen LRT Bandar Tun Razak hingga stesen LRT Pusat Bandar Puchong. Gangguan elektrik mengakibatkan tren bergerak lebih perlahan dan berhenti lama di platform. Penumpang terjejas, bagaimanapun telah ditawarkan kupon perjalanan sehala secara percuma. Ia perlu ditebus di kaunter perkhidmatan pelanggan. Perdana Menteri membentangkan bacaan kali kedua rang Undang-Undang Perlembagaan Pindaan Nombor 3 2022 berkaitan larangan ahli Dewan Rakyat bertukar parti. Jelas Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob, kerajaan memandang serius tindakan lompat parti yang menimbulkan banyak perdebatan dan polemik dalam kalangan masyarakat. Ini kerana ia melibatkan mandat dan kepercayaan rakyat terhadap wakil rakyat yang dipilih melalui proses pilihan raya. Justru pindaan tersebut perlu dilakukan bagi mengekalkan kestabilan politik, seterusnya mengelak negara terus berdepan krisis politik yang tiada berkesudahan. Bagi membuktikan keseriusan kerajaan dalam perkara ini, Jemaah Menteri bersetuju untuk merealisasikan pindaan perlembagaan berkenaan larangan ahli Dewan Rakyat bertukar parti yang diketuai oleh Yang Berhormat Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Parlimen dan Undang-Undang. Justru saya ingin mengambil kesempatan ini untuk merakamkan setinggi-tinggi penghargaan kepada Yang Berhormat Tuan Tubong kerana telah melaksanakan tanggungjawab dan yang diamanahkan dengan cemerlang. Sebanyak 12 sesi libat urus yang komprehensif dengan pihak-pihak berkepentingan telah diadakan seawal 23 November 2021 hingga 10 April 2022 melibatkan kerjasama bahagian hal ehwal undang-undang, Jabatan Perdana Menteri dan Jabatan Peguam Negara. Ketua Pembangkang Datuk Seri Anwar Ibrahim memulakan perbahasan RUU Perlembagaan dalam kurungan pindaan dalam kurungan nombor 3 2022 berkaitan larangan ahli Dewan Rakyat bertukar parti. Dalam perbahasannya, Ahli Parlimen Port Dickson itu mengucapkan tahniah kepada Perdana Menteri kerana memenuhi janji untuk membentangkan RUU berkenaan di Parlimen. Ia selari kesepakatan dalam MOU Transformasi dan Kestabilan Politik yang dimeterai kerajaan dengan Pakatan Harapan. Kita anggap ini satu permulaan yang sangat bermakna, sangat bersejarah. Kerana dia ada kesannya bukan dari segi undang-undang perlembagaan, tetapi pengertian moral, integriti ahli parlimen yang tidak dianggap sebagai penjual maruah dan khianat kepada amanah yang ditunjukkan. Semasa tiga berakhir di sini, teruskan kesetiaan anda bersama kami sehingga kita berjumpa lagi. Assalamualaikum dan salam keluarga Malaysia.